4. Nine. Thirty. Kentati, 76. Buck Williams, 1. Foul. Ken Doherty, 1. Buck Williams.
17. Ken Dahdi, 29. Nineteen. 33. 40.
Mark Williams. One. 17. Mark 15. 23. 39. 40. 53. 10 Dati, 62 in the front. Kentucky, 7. Kentucky. 7.
43. Fifty-one. 59. 67. 把那个手机。 115 and the frame. 5 and Miss Kendahati 4. 5 and Miss Kendahati. 33. 40. 46.
Kindergarten, 19, and front. Okay. Seven. Fifteen. Twenty-three. 38. 52. 60. 9. 17. 1.
14. McWilliams, 30. Foul. One. Thirty-seven, and the frame. Ken Daugherty. Thank you.
كان ده هدي ثلاثة فاو كان ده هدي فور فاو مارك ويليامز فور Oh, and miss, can that be? Thirty-five. Ken Dowdy. Twelve.
4. 43. Okay, end the match.